Okay, hari ni aku nak bagi korang quiz. Kau tahu quiz apa? Tak tahu. I have no idea. Korang mesti makan sayur kan? Tak. Kalau tak, ada sedia quiz ni susah untuk korang. Okey, sayur yang pertama. Asam kepit. Later. Cepat. Ambil dulu. Rasanya lengkuas. Lengkuas betul. 3-2. 3 daun. Adik 2. Biar saya terusnya. Lewak. Kena cepat. Kan ni jawab dulu. Bawa putih. Bawa putih. Betul!
Ni ni tengok kan? Ha, kecil-kecil burger lah. Kau tak tahu nama dia. Pasti. Ah, apa? Pudina. Pudina. Ya ke, kita tengok betul. Min. Wait a minute. Min Pudina sama ke? Follow YouTube and follow Facebook. Okay, jangan lupa komen lah.